nasi COVID 19 ini asok wala rumah tak masih dah ibu udah terusir lu hara bawa tanda sen kati dalu dah nak kena jangan lupa kacau bawa tu dah nasi nuksi jawa itu ima aji malu ina usir na ina cara no mahara bawa kita mata lupa lesit pada zaman kat kati ratu na makoi mana asina jangan cawul bawa ibu tu thongangi tempat nama kat tebi rakhi mara masih di dalam tayar pun lah, makul berikan kepada ucap orang lain lah. Ibu dah beri kami semua masih lah, jaga kudet hat tambah lebih baga. Apa ni makul mana aku? Ikan kepada ucap ni, mayam nasu, makul jawab ni jaga sarapan matang dah. Jangan pilih nak harau na, kau mak putih jana. Makul berikan kepada putih siapa na, mayam dan lelak dan eksen jari. Singuru ibu. जिंदगी हराओ मत होई काम हो तरीके से जान हुआ को जब जीवन माँ जीवन थोड़ा लंबू पीपियो हाय दो ना जीवनी ना मुखाद सांझो
माय भी नहीं जाता पीर देखा सुपारी।